Nasib peniaga Bazar Ramadan di Stadium Darul Aman kini diibaratkan seperti sudah jatuh ditimpa tangga. Mana tidaknya mereka terpaksa berhadapan dengan penutupan operasi bazar berkenaan selepas 5 daerah di Kedah dikuatkuasakan Perintah Kawalan Pergerakan PKP bermula Sabtu. Ya, ketika majoriti daripada mereka masih belum mampu memperoleh nilai modal yang telah dikeluarkan bagi memulakan operasi bazar tahun ini. Lebih memeritkan, kebanyakan peniaga tidak mempunyai sebarang pelan alternatif lain seperti perkhidmatan penghantaran, jualan secara dalam talian selepas fokus mereka telah beralih kepada perniagaan secara fizikal pertengahan April lalu. Kalau seandainya benda tu berlaku, mana kami redha, mana kami tak ada, tak akan buat apa-apa lah. Sebab COD pun setakat ni pun dengan yang ada yang bazar ni, COD boleh dikatakan tak ada langsung. Barang-barang ni saya rolling 2 hari sekali. Dari segi rempah saya ambil sebulan. Jadi maknanya untuk support dalam bulan Ramadan ni, saya dah ambil untuk 1 bulan. So sekarang ni kalau andainya kata PKP, maknanya rempah saya tu memang tak boleh nak buat apa-apa. Tapi macam tu lah. Kita modal pun dah keluar banyak. Lepas tu dah takut tak balik modal lah. Sebab apa, kita dah buat stok banyak. Lepas tu dengar semalam PKP, kita peniaga ni pun takut lah sebab kena tutup kan. Kita pun gayat juga lah. Semalam kalau majlis cakap kata kena tutup, kami pun terpaksa kena tutup lah. Tapi kalau kata nak tutup dalam 2-3 hari ni, rasa macam mana? Balik modal ya? Tak balik modal ya bang. Sebab kami kadang-kadang buat keluar modal untuk sebulan. Lepas tu habis puasa pun habis dapat untung balik kan. Sementara itu, pengerusi Pertubuhan Ikatan Usahawan Kecil dan Sederhana Malaysia Ikhlas Kedah, Sarjakan Abu Bakar menyatakan bahawa pihaknya telah menerima banyak aduan daripada peniaga berhubung arahan penutupan bazar terbabit, khususnya selepas pengumuman berkaitan PKP pada Jumaat. Dalam perkembangan sama, Menteri Besar Kedah Muhammad Sanusi Mat Nor menerusi satu kenyataan menjelaskan bahawa kerajaan negeri akan memohon kepada Majlis Keselamatan Negara MKN untuk mengeluarkan SOP baharu berkaitan perkara itu agar peniaga bazar boleh beroperasi sekurang-kurang sehingga Isnin.